Selamat datang ke GSK. Okay, hari ini kita tak ada masak-masak untuk nasi, lauk-lauk ke. Kita nak masak buat dessert hari ini. Kita nak buat dessert apa, Dalim? Kek batik. Kek batik. Mana pakai apa kek batik? Apa tu? Oh, kek batik pakai biskut Mary. Biskut Mary. So atasnya kita letak coklat. Jom kita tengok macam mana buat. Biskut Mary 2 paket. Kita patahkan biskut Mary. Biskut Mary dah siap kita patah-patahkan. Kita masak dia punya coklat. Butter 250 gram. Susu kental manis setengah cup. Milo 1 cup. Bubuk koko 1 cup. Esen Manila 1 sudu makan. Garam setengah sudu makan. Susu full cream 150 ml. Kacau hingga sabati. Sekali kita masuk biskut Mary. Biskut Mary dah masak, kita masuk dekat acuan. Kemekkan. Susu dia rata dekat loyang. Tekan-tekan biskut Mary yang dah masak tadi biar dia padat. Dah siap kita padatkan, masuk peti es setengah jam. Lapisan atas kita pakai coklat Cadbury. Masuk 300 gram coklat Cadbury, whipping cream 250 ml, kacau hingga coklat cair, setengah cup, kacau lagi hingga sabati. Kacau hingga cair. Esen Manila 1 sudu makan. Lapisan atas dah sikata. Kita matikan dapur. Kita masuk dekat loyang. Kita ratakan. Lapisan atas dah siap. Kita masuk peti es dalam satu hari. Kek batik tadi yang satu hari dah dekat peti es, kita bawa keluar. Kita nak potong. Mula-mula kita tepi dia kita potong macam ni. Biar senang
diambil daripada loyang. Dah keluar daripada loyang, kita potong bahagian tepi dia agar nampak cantik. Ini kek batik tadi yang dah siap kita potong.